Yes, Assalamualaikum everyone. Uh, hari ini kita uh, ada di uh, CME Mat Tweet My dan uh, hari ini saya istimewa sebab uh, kita ada tetamu istimewa uh, ahli mem, mem uh, member Mat My juga tapi sangat aktif dalam uh, apa uh, penerangan mengenai vaksin dan memang uh, apa sebenarnya uh, kali pertama kita berjumpa Dr. Sazli adalah di London eh, dalam tahun 2016 macam tu dengan Dr. Rafidah sekali ada waktu tu. dan ya. kali pertama saya dengar ceramah Dr. Sazli memang worth it lah untuk dengar penerangan mengenai vaksin daripada dia. dan saya harap sesiapa yang menonton ni boleh lagi dengan kawan-kawan dan keluarga untuk sebarkan ilmu tentang vaksin. Uh, jadi saya tak nak melengahkan lagi masa, saya jemput Dr. Suhazli, uh, beliau uh, merupakan pakar perubatan keluarga uh, dan saya jemput Dr. Suhazli untuk share screen uh, untuk uh, uh, teruskan uh, dengan um, uh, talk. Okay, bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan selamat malam. Tambah sekali terima kasih kepada Dr. Hafsah Sazali sebagai pengurusi kita pada malam ini dan juga sebagai pengurusi untuk CME Medtweet Mai. Seluruh ahli jatuan kuasa yang terlibat dalam CME pada kali ini yang saya hormati dan saya kasihi juga Presiden Maituk Imai, Dr. Khairul Hafiz, Timbalan Presiden yang terhubung bersama Dr. Rafidah Abdullah dan seluruh hajian terkuasa yang mungkin saya tidak sebut namanya di sini bersama dengan kita dan kesemua yang bersama di dalam uh, grup Zoom ini dan juga mungkin ada yang melihat secara online sama sekali terima kasih di atas uh, kesudian untuk menjemput saya bersama dengan uh, saudara-saudari itu uh, bersama pada malam ini untuk membincangkan berkaitan dengan vaksin. Saya pun tak tahu nak sentuh yang mana satu sebab isu vaksin ini adalah satu isu yang agak uh, boleh dikatakan Kuat trending di dalam Facebook dan juga uh, Twitter pada masa ini dengan pelbagai isu terutama sekali apabila melibatkan vaksin COVID-19. Jadi di sini mungkin ramai di kalangan kita uh, yang ingin tahu lebih lanjut berkaitan dengan vaksin dan saya akan cuba sedaya mampu untuk menjelaskan asas-asas dan mungkin a bit advance berkaitan dengan vaksin yang sudah pun berada di dalam di dalam kita punya negara dan telah pun berjalan sejak sekian lama. Baik sebagai permulaannya ini adalah outline yang saya akan sampaikan iaitu saya kemulakan dengan pengenalan introduction about the vaccine and the second about history of vaccine and also basic Uh, basic, uh, basic, uh, basic information about vaccine and a bit on immunology. I'm sure uh, if most of you, uh, if you are a medical student or any medical uh, fraternity, you will know a bit regarding the immunology. In fact, immunology uh, information or knowledge has been taught by uh, by a school, at least by the form 1 pun dah telah di telah di uh, ajar berkaitan dengan imunologi dengan dan vaksinasi imunisasi ini. Jadi benda asas ini pun uh, sudah pun diketahui di peringkat sekolah menengah. Cuma mungkin in that mungkin kita sudah lupa sebab mungkin cabang yang berbeza selepas daripada itu. Dan saya akan bincang berkaitan dengan vaksin preventable disease satu persatu yang mungkin tidak tidak secara in detail tapi at least kita kena tahu apakah WPD yang dalam negara kita dan apakah dia punya senario yang berlaku dalam negara dan last sekali conclusion lah. Baik. vaksin adalah salah satu daripada kejayaan sejarah perubatan. Di mana dia telah pun mencapai kejayaan sejak sekian lama dalam negara kita dalam catatan sejarah ia bermula daripada 1895 lagi di mana masa tersebut adalah adalah di, di zaman kolonial British yang telah pun memberi vaksinasi kepada golongan-golongan tertentu sahaja iaitu golongan-golongan bangsawan yang mendapat manfaat dari pemberian vaksinasi dan pada masa tersebut penyakit yang begitu rampant di zaman tersebut adalah caca. Di mana sejarah ini kalau kita dapat kembalikan semula, dapat tanya semula mak ayah kita ataupun nenek kita, tuk, tuk kita, nenek kita dia akan menceritakan bagaimana sejarah pemberian vaksinasi di zaman mereka. Kerana mereka melihat sendiri dengan mata mereka kejadian caca di depan mata dan melihat kematian dan juga kecacatan bagi individu yang dijangkiti oleh cacar menyebabkan pada masa tersebut majoriti di kalangan rakyat selepas daripada kemerdekaan uh, mengambil penanaman cacar ini insyaallah saya akan uh, as uh, we go through saya akan show di punya beberapa bukti yang berkaitan dengan itu dan Alhamdulillah melalui pemberian vaksinasi cacar yang disebutkan tadi kita telah berjaya dalam negara kita untuk menghapuskan cacar bermula daripada 1980. Begitu juga dengan polio. Negara kita sudah juga berjaya pada tahun 2000. Begitu juga beberapa penyakit jangkitan yang lain, jangkitan penyakit-penyakit yang lain seperti measles juga kita dalam proses untuk elimination dan eradication. Baik, tuan-tuan, yang dirahmati sekalian. Kita kena ingat bahawa dalam dunia ini terdapat banyak jangkitan. Banyak jangkitan daripada virus ataupun bakteria. Di mana kalau kita dapati jangkitan virus dan bakteria ini, setakat yang saya tahu melalui pekajian yang saya lakukan, terdapat lebih kurang dalam 216 infectious disease dalam dunia pelbagai nama tetapi yang sebanyak-banyak itu hanya 27 sahaja yang dikategorikan sebagai sebagai deadly ataupun begitu bahaya dan perlu dinotify oleh anggota kesihatan jika mereka mendiagnos seseorang itu dijangkiti oleh uh, virus ataupun kuman uh, yang yang menjakiti manusia. 27 semuanya. Termasuklah denggi, malaria, a uh, measles, TB dan sebagainya. Andai kata kalau anggota kesihatan tidak notify, anggota kesihatan sendiri akan didakwa di mahkamah dan boleh dijatuhkan hukuman penjara dan juga denda dengan seberapa banyak. Maksudnya uh, pihak berkuasa telah mengambil satu langkah yang begitu tegas supaya penyakit-penyakit yang berjangkit itu tidak merebak dalam masyarakat. Okey. Dan daripada situ kita boleh ketahui bahawa daripada jumlah 216 tu sama juga dengan populasi manusia bahawa ada di kalangan populasi di kalangan bakteria ataupun virus ini ada yang baik dan ada yang jahat. Itu juga dengan manusia ada yang baik dan ada yang jahat. Hmm. Jadi Daripada situ kita boleh lihatlah bahawa uh, hasil daripada pengalaman yang kita perolehi, hasil daripada uh, perkembangan perubatan yang kita capai buat masa ini, kita telah pun mengambil beberapa langkah yang utama untuk menghapuskan uh, penyakit-penyakit berjangkit di dalam dunia dan juga dalam negara. Untuk maklumat, setakat ini uh, daripada 27 notified disease itu dalam negara kita telah dimasukkan dalam National Immunization Program sebanyak 13 jenis vaksin. 13 jenis vaksin. namely uh, TB, uh, diphtheria, tetanus, pertasis, mizem, mam, rubella, hemophilus influenza, kita bagi juga meningokoka dan terbaru dalam negara kita uh, telah memberikan ataupun uh, telah saya kod-ankod bahawa mewajibkan pemberian vaksin itu kepada anak-anak kita iaitu pneumococcal bermula daripada 1 Disember 2020 yang lalu dan sekarang ini sedang berjalan Okey, daripada situ kita dapati bahawa jumlah daripada 13 itu itu mungkin kita nampak ia adalah satu jumlah yang agak banyak bagi anak-anak tetapi ia tidak diberi sekaligus ia diberi mengikut Waktu uh, yang sepatutnya diberikan kepada anak-anak kita berdasarkan kepada kajian-kajian yang telah dijalankan oleh syarikat pengeluar. Ada di antaranya hanya mempunyai hanya cukup dengan satu dos, ada di antaranya yang memerlukan dua dos, ada di antaranya yang memerlukan tiga dos termasuk booster, dan ada di antaranya yang memerlukan dos-dos ulangan. Hmm. Ini bergantung kepada kajian-kajian yang telah dilakukan di peringkat syarikat pengeluar itu sendiri. Baik. Ini uh, sebagai permulaan untuk saya uh, memberitahu kepada tuan-tuan uh, sekalian bahawa uh, kejayaan daripada kita dengan menemui uh, vaksin ini uh, dengan uh, dengan dengan apa yang kita ada buat dalam negara kita ini, insya Allah uh, boleh membantu kita untuk hidup lebih tenang dan lebih aman, insya Allah. Baik. Uh, Mungkin saya nak masuk sikit berkaitan basic berkaitan dengan vaksinasi ataupun imuniti secara secara khususnya. Uh, ramai di kalangan kita yang saya rasa mungkin tahu, ada yang tak tahu, dia sedikit berkeliru uh, berkaitan dengan perkataan imuniti, vaksinasi dengan vaksin itu sendiri. Ha. Ni sebenarnya ni uh, Hafsah uh, Pengurusi, dia boleh berinteraksi ke tak dengan partisipan ni? Boleh, boleh tak ada masalah. Boleh ya. Eh? Sebab takut ada orang nak mencelah boleh lah mencelah kan. Mm -hmm. Ha. Sebab rasa macam kaku je pula saya cakap hari ni. Hmm. Macam mana nak suruh jadi lively? Eh? Hmm. Tapi okay. yang penting hmm. ni, Dr. Hazi, ha? ini, kalau saya dulu medical school ha? kan kalau ingat kan ini start sangat penting eh. Tak tahu. Hmm. Kalau medical student dan petugas yang ada sama kita hari ini. Ah uh, boleh ingatlah slide ni kan apa slide ni adalah satu slide yang agak pentinglah uh, bagi kita uh, bagi bagi sayalah sebab setiap, setiap kali saya sampaikan ceramah saya akan tunjuk slide ni. Sebab uh, dia akan jadi timbul satu uh, satu pertanyaan lain di mana di antara soalan, soalan yang biasa dikeluarkan oleh masyarakat umum, malah mungkin di kalangan kita juga. Yang pertama sekali, kenapa diberikan kepada bayi? Okey, itu soalan pertama biasa dibagi. Yang kedua, dia akan tanya, dah uh, uh, susu ibu tu dah cukup kan? Sebab biasanya. Uh, nurse kat klinik dia akan nasihat supaya minum uh, supaya bayi diberi susu ibu secara eksklusif dan nurse akan beritahu bahawa antara uh, antara kelebihan untuk dapatkan susu susu bayi secara eksklusif adalah untuk men memperkuatkan dia punya sistem immunity. Jadi kenapa kita perlukan lagi vaksin? tu kan? Ah oh, betul. Ini antara soalan-soalan jadi sepatutnya vaksin untuk orang tua sebab orang tua sudah tak minum susu ibu. Susu ibu mengandungi banyak dia punya uh, apa bahan yang boleh meningkatkan imuniti. Nah, itu nanti antara soalan-soalan. Eh. Yang ketiga mungkin dia akan tanya, dia kata kita sekarang ni boleh je makan makanan-makanan yang halal, makanan-makanan yang baik. Malah kalau siapa yang Muslim, dia akan kata Uh, hadis Nabi pun menyebut bahawa uh, mengambil uh, pemakanan yang dikatakan sebagai pemakanan sunnah itu adalah untuk merawat penyakit. Kenapa kita perlu ambil bahan luar? Bahan kotor? Kerana vaksin itu terdapat di dalamnya virus atau pengkuman. Nah, itu soalan-soalan yang biasa dikeluarkan. Uh, okay. Mungkin lontaran yang saya sebut ini mungkin kita akan jawab Uh, as, uh, kita akan pergi uh, bersekali pada malam ini. Boleh ha? tu Hafsah. Sebab ha? rasa macam kaku je saya cakap malam ni. ni. Ya, Sebab duduk depan skrin komputer tak nampak orang. Kau mungkin okay, saya kaku sikit. Ha, kan? Hmm, Dr. Afidah pun boleh mencelah tanya tu. Okey, Datuk. Okey. Dr. kita ni live on Facebook. Kita bukan saja ada petugas kesihatan kebanyakan yang dalam Zoom ni petugas kesihatan nak tapi dekat Facebook live ni ramai uh, uh, masyarakat umum yang juga mendengar. Hmm. Dia tengok ni ada innate immunity, ada hmm. adapt immunity. Lepas tu ada bulat-bulat bulat tu, tu apa ha. sebenarnya? Ha, yang itulah saya nak beritahu tu. <laughs> Okey. Baik. Sebab kita nak pergi pada basic sekarang ni. Okey, kita pergi kepada asas utama kenapa diberi vaksin? Pertama adalah untuk mencapai ataupun untuk memberi rangsangan kepada sistem pertahanan badan kita supaya membentuk antibodi. Okey. kita kena ingat dua perkataan ini, antigen dan antibodi. Antigen tu apa? Antigen adalah bahan luar yang akan mengaruh ataupun merangsang sel badan kita untuk membentuk antibodi. Okey. Di mana uh, kalau badan kita ini secara semula jadinya Tuhan telah membentuk badan kita mempunyai pertahanan-pertahanannya tertentu. Di mana pertahanan yang tertentu itu dia ada dua pertahanan. Pertama dia panggil innate immunity iaitu pertahanan secara semula jadi. Yang kedua adalah pertahanan secara adaptif. Kita kena belajar adaptif itu secara kita beradaptasi dengan dengan suasana sesuatu berlaku di luar sana dan kita akan belajar ha, dia panggil adaptif. Contoh untuk pertahanan semula jadi ataupun innate. Contohnya adalah kulit kita, bulu yang ada dalam badan kita, bulu yang ada dalam hidung kita, bulu hidung eh. Dia dia juga adalah satu pertahanan untuk uh, untuk menghalang daripada patogen ataupun virus bakteria ataupun apa saja yang memasuki badan kita. Okey. Jadi di situ a uh, ialah kita punya kulit, kita punya apa silia kita punya bulu dan sebagainya. Dan apabila masuk dalam sistem darah kita mempunyai uh, beberapa sel. Uh, dipanggil sel dendritik, sel fagosit. Fagosit ni sel yang boleh mem membaham Uh, patogen. Saya sebut patogen eh, membaham patogen di mana patogen ni secara umumnya ada sama ada bakteria ataupun virus lah. Uh, walaupun patogen lain ada kategori dia tertentu tapi untuk uh, pembelajaran pada malam ini, ah uh, cefagoside ni dia boleh membaham ataupun memakan uh, virus ataupun uh, bakteria yang masuk dalam badan kita. Tetapi ianya adalah secara umum. Dia ah uh, kalaulah patogen itu patogen yang biasa, bakteria ataupun virus yang biasa, ia mungkin dia boleh melawan. Tetapi bagi sesetengah patogen yang bahaya, saya sebutkan tadi kan, 27 tadi yang bahaya itu, di sini dia memerlukan satu satu persediaan yang khas. Bagaimana cara untuk bersedia? badan kita memerlukan rangsangan daripada petogen yang berkenaan ataupun seumpama seakan-akan petogen berkenaan bagi membentuk antibody. Nah, di mana antibody ini adalah yang dikeluarkan oleh uh, sel darah putih kita sama ada ia adalah B cell ataupun T cell yang biasanya adalah lebih kepada T cell kerana T cell ni dia terbahagi kepada tiga iaitu untuk helper cell, ya, cytotoxic and memory cell. Di mana memory inilah dia akan mengingat bentuk patogen yang masuk dalam badan kita dan apabila apabila patogen itu masuk lagi pada masa akan datang, dia pun sudah mengingatinya. Yang ha, itu yang kita panggil sebagai adaptive immunity. Di mana adaptive immunity ini kita boleh perolehi sama ada melalui active ataupun pasif. Apa tu aktif atau pasif tu? Hafsah tahu tak apa? Boleh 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 explainlah sikit. kita macam dalam kelas malam ni boleh kan? Ha? So kalau a uh, di aktif atau a uh, pasif ni a uh, dia dalam adaptive immunity lah kan. Jadi hmm. apa yang um, ada yang khusus, ada yang general lah kan. In in hmm. dalam limen, betul tak? Uh, uh, hampir tepat tapi tidak setepatnya. Okey, kalau limen tu macam mana nak nak aktif nak... sebenarnya gini. Aktif uh -huh. adalah virus ataupun kuman itu masuk dan dia akan membentuk sistem pertahanan badan. Maksudnya kuman kuman yang real, kuman yang real, contohnya TB, polio, dia masuk dalam badan dan dia berinteraksi dengan badan kita di mana B cell dengan T cell ini akan mengeluarkan antibody melalui kuman yang real. Ah uh, tu dipanggil macam chicken pox. Ah uh, macam chicken pox. Dan cikun. semua semua adalah uh, hemophilus influenza, measles dan sebagainya. Maksudnya actively masuk. Contohnya sekarang ni COVID. Isu COVID kan. So COVID sekarang ni apabila ramai yang ni ni golongan yang menentang menentang pemberian vaksin ni dia kata kenapa kita nak ambil vaksin dia kata sebab lebih baik saya dapat uh, virus tu sendiri masuk dalam badan dan virus itu akan berinteraksi dengan sel badan kita B cell dengan T cell dan dia akan membentuk antibody so kalau jangkitan kedua nanti mari so T cell telah ada dia punya sel memory dia so kita tak akan dijangkiti lagi atau dia punya teori dia kan atau dia panggil active immunity memang betul boleh buat macam tu Maksudnya kita biarkan badan kita dijangkiti oleh polio, badan kita dijangkiti oleh difteria, badan kita dijangkiti oleh hemophilus influenza, badan kita dijangkiti oleh TB. Kemudian badan kita akan berinteraksi dan membentuk antibody. Maksudnya setelah kita sembuh daripada itu, masuk sekali lagi. The second attack from the Uh, uh, TB, haemophilus influenza, polio, covid so kita dah ada, dia punya persediaan tu sudah ada sebab kita dah membina antibodi uh, boleh tak macam tu? boleh kalau siapa nak tapi dia akan ada tiga konsekuen sama ada dia berjaya lawan, dia akan sembuh dia tak berapa berjaya lawan, dia akan cacat seperti dalam kes polio, ada kalangan mereka yang cacat ataupun dia disable sama ada dia duduk kat ICU, terpaksa tebuk Uh, contohnya kes, kes difteria dia sembuh tapi dia terpaksa menggunakan pernafasan melalui uh, uh, tebuk kat kerongkong ataupun yang ketiga mati uh, mati ni kita kata sama ada uh, banyak ataupun sikit bergantung kepada disease itself kalau contoh difteria dia punya mortality rate maksudnya jumlah kematian tu lalu tinggi kalau dijangkiti sama dengan polio sama juga dengan hemophilus influenza sama dengan measles Walaupun orang kata COVID tu hanya kematian dia sikit saja 0.4% tapi kita kena tengok juga magnitude lainnya. Itu kita akan bincang bab COVID yang special kalau ada masa pada malam ini. Kalau tidak, kita to be continue the next session. Okay. Jadi faham kan? Eh? Maksudnya kalau aktif macam tu. Sebab itulah kita memerlukan adaptive immunity secara rangsangan iaitu secara pasif ni kita bagi. Passive kita bagi macam mana? Kita bagi seakan-akan virus tersebut. Seakan-akan tu apa? Maksudnya kita akan ambil, contohnya saya ambil contohnya uh, uh, contoh apa ni? Contohnya TB. So, TB tu kita ambil uh, kuman TB nama apa uh, tu, uh, Norman. Oh, nak, nak tanya orang-orang lecturer. <laughs> Mycobacterium tuberculosis kan? Tuberkulosis, yes. Ah, ha. okay. Tetapi uh, uh, kuman TB kita tidak menggunakan Mycobacterium tuberculosis. Ha. kita menggunakan Mycobacterium bovine. Maksudnya dia struktur yang hampir sama dengan Mycobacterium tuberculosis, tetapi dia uh, dia uh, dia menjangkiti lembu. Menjangkiti lembu. Dan apabila dimasukkan ke dalam badan kita, dia punya struktur tu sama dengan Mycobacterium TB. Jadi kita punya sel badan kita regarded ataupun uh, mengecam Mycobacterium bovine itu sebagai Mycobacterium tuberculosis. Dan apabila TB betul masuk, dia akan prevent. Sama juga dengan isu uh, isu uh, untuk apa smallpox. Pada peringkat awal dahulu smallpox diberi dia akan mengambil sel daripada orang yang telah dijangkiti maksudnya orang tu dah ada smallpox punya virus dalam tu dan digoris kepada orang yang belum dijangkiti. Jadi daripada kajian di situ mendapati bahawa orang yang belum dijangkiti tidak dijangkiti dan makin ramai yang sembuh makin ramai yang tidak dijangkiti nak akhir sekali smallpox ataupun cacar sudah hilang. Okay, Jadi ah uh, tu peringkat awal dulu yang dibuat secara tradisional. tetapi perubatan telah telah uh, telah uh, uh, advance telah uh, pergi kepada peringkat, peringkat yang lebih canggih dan sebagainya kerana apa sebab orang pada masa kajian yang telah dilakukan untuk uh, smallpox punya uh, virus uh, smallpox punya bakteria itu didapati bahawa ramai yang mati akibat diberi uh, uh, apa diberi serum ataupun darah orang yang telah dijangkiti kepada orang yang dijangkiti tetapi jumlah kematian itu semakin menurun makin menurun makin menurun makin menurun pada masa tersebut ramai mati akibat daripada pemberian vaksinasi okay? tetapi selepas daripada itu didapati bahawa jumlah kes menurun dan jumlah orang yang dijangkiti oleh uh, chickenpox menurun dan jumlah orang yang uh, apa pemberian kaedah chickenpox ini telah diubah suai apa ubah suai dia? Pada tahun 1717, 17, Edward Jenner telah mengubahnya iaitu dia ambil daripada dia bukan ambil daripada orang, tapi dia ambil daripada lembu. Maksudnya, uh, uh, dia punya struktur virus yang sama, struktur bakteri yang sama, hampir sama pada manusia, nama dia cowpox. Ha, tu, sebab tu saya nak kembali pada asas malam ni ni. Cowpox. Jadi pada cowpox itu, di mana cowpox itu diambil dan diberikan kepada orang yang belum dijangkiti. So dia telah mengubah membuat inovasi dia tak ambil daripada orang yang telah dijangkiti tapi dia ambil daripada cow daripada lembu. Lepa lembu tu, lepa kot bahasa English apa tak tahu. Mungkin ha? dia nanah dia kot eh. lepa lembu tu dia akan bagi kepada orang. Pada masa tersebut kajian memang ada di kalangan orang yang pada peringkat awal dulu mati akibat daripada diberi cowpox punya uh, uh, serum. Mati. Tetapi uh, masih lagi dibuat uh, penambahbaikan, penambahbaikan, penambahbaikan dan akhir sekali uh, sudah tidak ada yang mati dan kita dapati bahawa apabila masuk ke kurun yang ke-19, negara kita juga menggunakan konsep yang sama iaitu Uh, telah memberikan vaksinasi cacar pada masa tersebut I, diberi nama sebagai penanaman cacar uh, daripada konsep yang sama itu diberikan kepada manusia pada keseluruhan dunia pada masa tersebut dan negara kita sudah hapus cacar pada 1980 okey 1980 jadi boleh saya, uh, saya uh, nak boleh, boleh, boleh mencelah sikit boleh sila ha, so jadi kesimpulannya daripada slide ni lah kan dia hmm. ada dengan passive immunity hmm. jadi kalau nak kita ambil kesimpulan daripada sini, kita boleh dapat uh, adaptif immunity ni daripada jangkitan kuman yang sebenar ataupun jangkitan patogen okay. yang sebenar okay. ataupun daripada vaksin. Daripada vaksin. Jadi hmm. yang aktif ni bila kita dapat jangkitan lah kan? Betul. Tapi kalau daripada jangkitan ni kita boleh dapat komplikasi. Betul. Tapi kalau daripada vaksin, kita dapat imuniti yang sama tapi uh, bukan dengan komplikasi daripada komplikasi jangkitan. Komplikasi yang minima. Yes. Ada komplikasi tetapi minima. Tapi hmm. tak sama lah macam kita dapat jangkitan yang sebenar. Tidak sama. Hmm. Tentu soalan sini ada soalan ni. Okey sila. Tu. Ada hmm. satu soalan lah. C to M B T O tak ada. Okey. Tak ada tak? Sila ada sila. Tak. Sebenarnya tak, suka tak, tak, pada interaktif. Ah, Sebab tak, saya, terle tak. saya terlekat dengan basic immunity ni tak habis like malam ni. Tapi tak apa saya suka macam tu. Tak, so, um. macam, macam kaku je kan. Kamu itu dekat partisipan saya uh, you all boleh unmute jugalah kalau nak tanya soalan. Uh, kalau nak tanya soalan pun boleh. Okey. Uh. Kira partisipan kan... angkat tangan dululah eh. Angkat tangan uh, dulu. Okey boleh, uh, boleh boleh. Ha baru. Ha. Sebab aku kaku tu sebab apa? Sebab dalam ni ada ada Dr. Khair Hafiz, ada Dr. Rafida, ada pakar-pakar Dr. Nurul yakin. Jadi saya kaku sikit nak cakap depan pakar-pakar ni. Hmm. Okey. Okey. Alright. Okey. Uh, yang ni yang saya sebutkan tadi ni. Uh, yang ni saya sebutkan tadi eh. Uh, sebenarnya ada pun slide patut saya tak ubah oh, slide. Sepatutnya macam ni. Eh. So sama ada dia recover, mati ataupun disable. Ataupun membentuk immune memory system melalui T cell. Eh. Okay. Uh, yang ni adalah causing dia. Okay. Ni ada contoh macam Dr. Nurman tadilah, tapi, ma uh, Dr. Norman sebut tadi lah. Chicken Tapi tapi masalah untuk chickenpox Bukan masalah. Chickenpox ni adalah satu example yang cukup baik untuk kita faham konsep imuniti. Di mana chickenpox ni, petua orang tua-tua dulu mengatakan bahawa kalau siapa yang kena chickenpox, lepas badan ni dia takkan kena balik kan? Betul, dia tak akan kena balik. Okey, petua orang tua-tua dahulu juga mengatakan bahawa kalau kena chickenpox, jangan keluar rumah. Sebab kalau keluar rumah, langkah tak ayam, langkah tak lembu akan lakak parut. Yang tu adalah mitos. Sebab parut tu bukan akibat daripada Uh, bukan akibat daripada langkah tak lembu ataupun langkah tak ayam. Dia ada bergantung pada kulit masing-masing. Macam saya dulu memang kena ada chicken, pernah kena chicken pox. Nah, tengok saya sekarang ini, okay kan? kan? okay. uh, ni, okey kan? flawless kan? Okey. Baik. Ini di antara tu. Baik. Uh, masa ada berapa banyak lagi ni, Hafsah? Uh, banyak lagi masa boleh, Dr. Sali. Boleh lagi ya? Setengah jam lagi ya? Okey. Saya nak go satu persatu berkaitan dengan vaccination untuk anak-anak kita. Uh, seperti saya sebut dalam peringkat awal tadi, 13 kesemuanya dalam jadual imunisasi kebangsaan, uh, BCG, Hep B, Diphtheria, Pertussis, Tetanus, Hep Influ Influenza, Polio, Measles, Mumps, Rubella dan masuk HPV vaccination, meningococcal and pneumococcal baru dimasukkan eh, pneumococcal. Pun begitu ada yang tidak diwajibkan dalam kita punya National Immunization Program. Ini adalah lebih kepada adult seperti uh, TAIFIM typhim untuk Uh, food handler yang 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 untuk prevent typhoid, influenza especially kepada uh, frontliner yang bekerja di uh, uh, kesihatan. Saya sendiri pun every year akan ambil uh, jab influenza, rabies untuk kes-kes tertentu, rota dan juga JE khas untuk JE ini khas untuk Sabah dan Sarawak sahaja. Jadi kesemuanya kalau kita lihat yang wajib dalam kita punya national immunization adalah uh, adalah uh, adalah 13. Okey 13. Oh, sebenarnya dah ada ah, slide saya terlupa nak sebut tadi yang penyakit cowpox tadi eh. Ah ha, ni slide dia. Ingat dahulu, pemberian untuk vaccines vaccination untuk cowpox ini, dia menggunakan jarum. Tengok jarum dia tu. Sama dengan dia dia bentuk dia macam kuku kambing itu. tapi saiz dia kecil ya. Ah eh. uh, ni dia panggil penanaman. Penanaman penanaman uh, Caca. nama Caca. Ini adalah uh, history dia. Mungkin saya tak pergi lebih in detail itu sebab pada masa tersebut didapati bahawa ramai kematian di kalangan masyarakat kita. Bahkan pada peringkat awal tadi pun saya beritahu pemberian vaksinasi telah diberikan dalam negara kita sejak pada 19... 1895 diberi kepada golongan bangsawan dan sebagainya. Makna kata kalau sesiapa yang lahir sebelum daripada 1980, dia akan at least ada dua parut di bahu iaitu parut yang pertama adalah parut BCG, parut yang kedua adalah parut untuk cacar. Jadi uh, uh, boleh cek sendirilah di bahu masing-masing yang siapa yang lahir sebelum dah 1980. Uh, macam Dr. Rafida uh, tu lahir sebelum, sebelum 1980 tu. Saya tahu dia lahir dia lahir tu walaupun dia mengaku dia muda tapi Uh, dia lahir sebelum daripada 1980 eh uh, so ada dua at least dia punya parut di bahu eh okay. kalau tak ada menuju uh, sama ada dua kemungkinan semasa uh, nurse nak pergi cocok di sekolah dia lari, lari ataupun dia tidak. ponteng sekolah ha. ponteng sekolah pun dia ataupun dia lari daripada kelas Okay. dan inilah uh, dalam kita punya program immunization telah diberikan mengikut peringkat-peringkat uh, vaccination berdasarkan kepada penemuan-penemuan yang terbaru. Contohnya BCG. BCG sebenarnya invention dia punya R&D, pembinaan dan pembentukan penemuan vaksin BCG bermula 1920-21 lagi. Tapi sampai dalam negara kita sebaik saja selepas daripada Merdeka lah, 1961. Uh, kemudian daripada itu sampai sekaranglah kita memberikan BCG BCG adalah untuk prevent TB, TB meningitis dengan TB miliari untuk bayi yang berumur kurang daripada 5 tahun dan dia tak tidak prevent untuk PTB untuk pulmonary tuberculosis dan uh, jenis dinilai dia tak prevent dia prevent untuk TB meningitis dengan TB miliari bagi kanak-kanak sahaja Okay, dan kita boleh lihat bahawa sekarang ni sudah tidak ada kes uh, kanak-kanak yang dijangkiti oleh TB meningitis dan juga TB malaria. Begitu juga dengan yang lain-lain, bergantung kepada tahun yang dibentuk dia punya vaksin tersebut seperti hepatitis B, measles telah diberikan dan terbaru saya tak masuk ke sini adalah pneumococcal. Dan kalau kita lihat dari segi kejayaan, keseluruhan daripada pemberian vaksin itu, kita dapati bahawa inilah Salah satu pada sejarah kejayaan yang telah dicapai oleh dunia dan juga negara kita daripada jumlah sebelum ini beratus-ratus ribu dan kita dapati bahawa setelah pemberian vaksinasi sama ada secara tempatan ataupun secara ekstensif yang dilakukan oleh negara-negara terbabit termasuk juga dalam negara kita. Kita dapati bahawa ia telah menurun begitu mendadak sekali. Ini adalah contoh kes polio yang masih juga berlaku. Antara soalan yang biasa ditanya oleh kita lah, oleh orang luar, polio dalam negara kita sudah pan, kita pun sudah eradicate kita punya polio tahun 2000. Tahun 2000. Tapi kenapa masih lagi kita memberikan vaksin polio kepada anak-anak kita? Tahu tak apa jawapan dia? Ya? Nak tanya siapa dah ni? Ya apa? Yakapannya polio masih lagi rampant dalam beberapa buah negara. Contohnya di Pakistan, di Afghanistan dan Nigeria. Di mana negara-negara terbabit, sadly adalah negara-negara ketiga yang agak miskin dan sadly juga bahawa negara-negara berkenaan adalah negara-negara Muslim. Tetapi akibat daripada liputan pemberian vaksinasi dalam negara mereka, bukan saja untuk vaksin polio tetapi negara tetapi vaksin-vaksin lain seperti MMR dan yang lain-lain yang kita bincangkan sebelum ini juga liputannya adalah tidak pun mencapai 50%. Ini adalah sentimen-sentimen yang biasa dimainkan dalam negara-negara terbabit yang menyebabkan mereka uh, tidak uh, apa ma -ma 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 majoriti di kalangan masyarakat mereka masih lagi ada resisten ataupun refuse untuk mengambil vaksin secara keseluruhannya. Antaranya ada antaranya adalah isu mengatakan bahawa vaksin ini adalah buatan daripada orang non-Muslim, buatan daripada KP, ia adalah satu konspirasi, ia adalah buatan Yahudi dan isu berkaitan dengan keagamaan di mana dia kata mengandungi bahan haram dan sebagainya. Inilah yang saya rasa perlu di kita sendiri sebagai yang berada di barisan hadapan kalau di kalangan penonton sendirilah yang memahami isu ini perlu kita tangani dengan secara berhemahlah okay? saya nak komen ya doktor iya saya pun yeah. uh, saya berada di Dublin dah lama dah kan mm. uh, jadi uh, kat sini populasi dia ramai orang yang elderly eh? uh, mm. orang yang tua dan mereka mm. hidup sihat kan uh, lama hidup lama jadi mm. Pasal polio ni, sebab mereka hidup lama dan mereka hidup di zaman tu, hmm. kita masih lagi jumpa eh, kalau ada orang yang dah 90 tahun, 100 tahun kan, ada hmm. yang ada uh, apa tu kecacatan daripada polio ni. Jadi sebenarnya ramai yang golongan muda ni tak tahu. This is real. Tapi, ya, betul. Ah, this hmm. is a, uh, and the complications are real. Cuma hmm. mungkin b orang-orang tua yang pernah hidup dalam zaman tu dan dapat kecacatan daripada polio jadi hmm. mereka rasa itu benar kan benda-benda-benda gambar-gambar ni gambar yang hmm. betul tapi ya sebab betul doktor hmm. dan di di, di di negara yang ramai uh, populasi ramai orang tua uh, ada memang kita see from time to time yang datang ke hospital dan untuk uh, penyakit lain. Nah sekarang ni tapi hmm. mereka masih, memang kita boleh nampak kecacatan daripada polio tu jadi ini real it happens. Uh, hmm. dan uh, dan macam Dr. Sazuki cakap dia masih lagi berlaku dalam negara-negara lain yang di mana uh, pengambilan vaksinasi itu uh, rendah uh, okay. oleh beberapa faktor yang Dr. Sazuki cakap lah. hmm. Tapi Ada satu ada Dr. Sazuki boleh ke kalau kita sedikit kasih sikit dengan soalan sementara dulu? Okey, boleh, boleh, uh, boleh. Okey, saya go through slide lah tu. Okey, boleh. Sila, sila. Ilya Nazira dia tanya, kalau live attenuated vaccine dianggap active immunity ke? Macam tadi kan kita cakap pasal active dengan passive immunity tadi kan? Okay. Dan uh, dia tanyalah kalau dia uh, vaccine tu dalam bentuk live attenuated vaccine maknanya dia di, dilemahkan lah kan? Macam kalau uh. kata you know uh, secara umumnya uh, dianggap active immunity ke? Ya, yeah, betul. Uh, yang ni sebenarnya ada slide yang khusus untuk kita bincang dia punya type of vaccine type of vaksin. Maksud vaksin ini, seperti yang saya sebutkan tadi, dia ada tiga uh, um, tiga method yang utama, iaitu dia panggil traditional method, iaitu menggunakan direct serum, yang tu pun kita dah sebenarnya telah uh, telah tidak menggunakan dah kaedah tu. Kaedah yang kedua adalah kaedah dipanggil conventional method, di mana conventional inilah kita menggunakan live attenuated ataupun kill vaksin ataupun kita menggunakan vector vector unit ataupun sub unit ataupun kita menggunakan DNA recombinant technique. Ah itu dipanggil conventional. Ini hasil daripada teknologi yang kita perolehi uh, dalam dunia lah. Uh, dia punya uh, telah berubah daripada uh, traditional yang dahulu menggunakan uh, real virus ataupun bakteria. Okey, dimasukkan kepada manusia. Uh, di mana virus dan bakteria tersebut adalah uh, yang telah diambil. Uh, Contohnya tadi sebut adalah cowpox. Contoh macam dalam BCG, uh, BCG dia uh, apa? Dia punya tidak menggunakan mikrobakterium myc tuberculosis tapi dia menggunakan mikrobakterium uh, bovine dan sebagainya. Jadi uh, menggunakan keadaan semula kita setelah uh, berubah daripada keadaan yang tradisional berubah kepada konvensional. Uh, dan apabila masuk di zaman sekarang ini, dia berubah lagi kepada yang lebih modern lagi iaitu mRNA punya teknik. Yang tu kita akan bincang lain masa. Jadi apabila kita lihat bahawa untuk yang konvensional masih lagi digunakan yang menggunakan live attenuator maksudnya dia adalah satu virus yang uh, digunakan dia adalah uh, dilemahkan dia punya fungsi virulen dia. Fungsi uh, panggil virulen apa? Maksudnya fungsi Uh, keganasan dia telah dilemahkan uh, melalui uh, melalui uh, apa uh, kimia dan juga suhu okey uh, jadi telah dilemahkan itu uh, sebab itulah kebanyakan USC yang menggunakan live virus ini kita memerlukan sistem sejuk beku yang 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 tertentu uh, sebab bila dia berada dalam dalam suasana yang sejuk dia akan lemah dari segi keganasan dia akan lemah. Dicampur dengan beberapa formulasi uh, kimia yang lain untuk melemahkan lagi supaya dia tidak mendatangkan keganasan apabila masuk dalam badan manusia. Hmm. Itu dia panggil life activated. Okay. Um, ada lagi soalan? Ada satu lagi. Uh, uh, okay. Okey daripada Adini Ahmad dia, dia tanya uh, polio terkena dekat kanak-kanak sebab terkena dari awal ibu mengandung atau terkena macam virus lain macam chickenpox uh, terkena semasa awal kanak-kanak bukan semasa ibu mengandung polio dia direct masuk ah ha? dia punya tu polio mm hmm hmm okey uh, buat ini, uh, Dr Sasi boleh uh, teruskan dulu dah uh, uh, dalam teruskan beberapa... dulu ah ha? Okay. Mungkin saya nak uh, saya nak bawa keseriusan uh, uh, keseriusan every disease yang berlaku dalam masyarakat kita, iaitu antara contohnya adalah uh, ni mizol uh, contohnya mizol uh, ni mizol di mana setelah daripada pemberian vaksinasi jumlah uh, mizol telah uh, menurun secara mendadak dan kita boleh perhatikan juga. Cuma malangnya apabila kita melihat bahawa measles ini kita punya projection dalam Kementerian Kesihatan kita telah membuat projection measles elimination uh, sejak daripada tahun 2015 kita telah buat projection melalui pemberian vaksinasi dengan liputan melebihi 95% tetapi jumlah measles pada tahun 2015 tidak turun seperti yang dijangkakan masih lagi wujud dalam masyarakat sehingga kan boleh mencecah kepada ratusan jugalah buat masa sekarang ini. Dan uh, uh, hasil daripada statistik yang kita dapati bahawa jumlah misel itu tidak turun jadi kita anjak ataupun kita uh, bawa ke depan lagi kita punya kita punya projection untuk elimination of misel pada tahun 2020. Tahun lepas tapi masih juga tidak dapat dikurangkan jumlah itu malah bukan saja tak dapat sejak pada tahun 2015 dia makin naik 2016 makin naik 2017 makin naik 18 19 makin naik jumlah uh, misal yang itu amat membimbangkan kita lah dan kita sekali lagi kita bawa dia punya deadline untuk misal elimination sehingga pada tahun 20 2023 dengan harapannya melalui pemberian vaksinasi secara menyeluruh kerjasama daripada semua pihak supaya tidak menolak untuk pemberian vaksin kita mengharapkan pada tahun 2023 kita boleh mengisytiharkan kepada WHO bahawa kita sudah eliminate measles dalam masyarakat kita tapi masalahnya timbul apabila timbulnya golongan yang refuse juga semakin tinggi Uh, makin tinggi. Yang tu kita risau sebab dia trending dia adalah lebih kurang sama. Trending peningkatan measles, bukan saja measles tapi peningkatan kes diphtheria, peningkatan kes pertasis juga makin meningkat dan dalam masa yang sama peningkatan yang orang yang refuse untuk mengambil vaksin juga semakin meningkat. Nah, ini satu isu yang agak lain yang perlu kita bincangkan bukan bukan untuk kita bincang pada malam inilah. Ha. Uh, sebab apabila kita telah dijangkiti oleh measles, uh, anak-anak kita especially, uh, antara bahayanya adalah dia boleh membawa maut. Boleh bawa maut sebab dia akan menyebabkan encephalitis kepada anak. Dia akan terserius antara satu nisbah empat akan masuk ward, satu dalam seribu menyebabkan uh, meningitis dan dua dalam seribu boleh menyebabkan kematian. Sebab itulah kita amat uh, bersungguh untuk uh, memberikan liputan imunisasi kepada anak-anak kita uh, at least dia punya capaian ataupun liputan itu melebihi 95%. Di mana uh, measles punya vaccination akan diberikan kepada anak kita se uh, semasa dia berumur 9 bulan dan 12 bulan. Uh, 9 bulan dan setahun. Tapi untuk uh, beberapa untuk uh, negeri Sabah dan Sarawak Uh, diawakan uh, 6 bulan kita bagi vaksinasi uh, measles uh, pada mereka. Okey. Dan apabila uh, kita tahu bahawa measles ini bahaya jadi kita kena lihat di antara ris dijangkiti measles dengan tidak mengambil vaksinasi. Uh, ini saya rasa saya tak perlu go in detail. Cukup. Uh, uh, Dr. Swazili. Ya yeah, sila. Uh, nak tanya sikit lah eh. Uh, hmm. Ada satu soalan daripada Anita Juliana. Dia tanya, hmm. jika saya tak pernah kena chicken pox dari kecil sampai sekarang, hmm. adakah saya akan wajib untuk kena one day atau kemungkinan boleh untuk saya saya uh, tak kena langsung chicken pox ni? Risk untuk dijangkiti oleh chicken pox still there. Still ada. Hmm. Okay. Uh, chicken pox... Chicken pox kan... Eh? Saya oh, pun bertukar, dia jadi confused chicken pox dengan smallpox. <laughs> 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 chicken pox still rampant in our community, still ada dalam kita punya community. Uh, tetapi kita kena lihat bahawa uh, untuk virus dan bakteria, golongan yang susceptible adalah golongan kanak-kanak. Uh, Sebab dia punya sistem pertahanan badan dia masih belum matang. Tetapi apabila dah menjangkau dewasa, berumur, uh, punya sistem pertahanan badan kita sudah uh, sudah uh, sudah improve dan makin matang. Jadi kita pun menjaga kebersihan. Berbanding dengan semasa zaman kanak-kanak kan kita kan aktif masuk longkang lah pergi <laughs> uh, masuk aktif maksudnya kita punya prone ataupun kecenderungan untuk dijangkiti dipanggil susceptibility untuk dijangkiti oleh Uh, bakteria ataupun virus adalah, adalah lebih tinggi. Bersama dengan pada masa tersebut, kita punya sistem pertahanan badan kita masih lagi belum matang. Hmm, Jadi okay. kalau orang tanya risk itu ada ke tak pada dewasa, still there. Uh, still there. Uh, dan uh, ni untuk uh, injection uh, chickenpox punya vaksin dalam national immunization program, kita tidak provide. Uh, boleh ambil dekat dengan swasta lah ada dekat dengan swasta. Dr. Swazi, yeah. kan uh, dia uh, buat uh, dermatologi kan kulit. Sebenarnya mm. uh, bila kita dapat daripada wad, memang kita ada jumpa eh, chickenpox uh, chicken pox dalam uh, dalam uh, orang dewasa ya. Bukan yeah. tak langsung eh. Kadang-kadang mm. orang uh, tak uh, uh, tak terfikir pun pasal chicken pox sebab dia kata ok dah dewasa kan jadi tak mungkin lah chicken pox uh, selalunya dah dapat waktu kecil kan. Mm -hmm. Tapi sebenarnya Uh, memang kita memang uh, uh, ada dapat konsep kita dapat diagnose time to time dekat ward memang hmm. ada dan satu lagi yang saya nak sebut ialah uh, orang dewasa ni uh, mungkin boleh dapat komplikasi yang lebih tinggi eh, daripada daripada kanak-kanak sebab uh, hmm. chickenpox dalam cara umum lah uh, di, di uh, dalam golongan kanak-kanak ni agak hmm. agak malah kan macam Dr. Suhazdi pun biasa jumpa lah kan hmm. Uh, hmm halangan dewasa komplikasi tu mungkin boleh dapat um, komplikasi yang lebih ya. Ah ya, uh, betul. Ah uh, macam Dr. saya cakap adalah beza daripada segi program vaksinasi mungkin uh, mungkin tak diwajibkan di Malaysia tapi ada tak option untuk dapatkan vaksinasi tu untuk golongan-golongan tertentu. Ah uh, optional tu kita akan serahkan kepada individu masing-masing untuk dapatkan di swasta. Dan uh, untuk okay. chickenpox punya vaksinasi. Dia sebenarnya macam ni. Dia um, Ni penting satu lagi basic yang perlu kita ingat adalah herd immunity iaitu immunity secara kelompok. Immunity secara kelompok. Saya ada slide tu mungkin saya sebut slide herd immunity supaya kita lebih faham berkaitan dengan herd immunity. Apa yang dimaknakan dengan herd immunity ya? okey, herd immunity sebenarnya dia apabila sesuatu locality ataupun sesuatu yang lebih besar daripada itu. Lokaliti itu maksudnya kampung ataupun yang lebih besar daripada itu mungkin daerah ataupun kawasan ataupun negara secara keseluruhannya telah memberikan vaksinasi kepada golongan yang susceptible tadi melepasi daripada 3 per 4 ataupun 2 per 3 populasi. At least dalam 80% of the population. Jadi kita akan membina satu imuniti secara kelompok. Walaupun ada di kalangan mereka yang tidak lagi diberi vaksin ataupun kita sengaja tak beri vaksin kepada mereka mungkin akibat daripada mereka adalah uh, golongan immunocompromised, HIV contohnya ataupun pasien ada kanser dan sebagainya, kita tak akan bagi. Jadi, <coughs> sorry golongan ini uh, akan protect from the herd immunity yang uh, at least dalam sesuatu lokaliti itu mencapainya at least dalam 80%. Tapi untuk measles ini, kita menjangkakan untuk capai diphenyl herd immunity dia melebihi 95%. Daripada data yang kita perolehi uh, yang kita uh, cu uh, apa yang kita curah uh, curah uh, yang kita dapat every year melalui klinik-klinik kesihatan yang telah dibuat laporan bahawa uh, immunity ataupun coverage untuk uh, campak untuk measles adalah tinggi, 95% dan ada sampai kepada 80, uh, sampai ke 98%. Tapi perlu diingat bahawa Mizzle punya uh, vaksin ini, dia ada dua dos. Uh, dua dos. Yang dilaporkan adalah untuk melengkapi dos yang kedua, memang ada yang telah capai 95%. Tetapi, ada di antara mereka yang tidak pun uh, lengkap Uh, lengkap maksudnya tidak pun ambil untuk yang dos yang pertama. Sampai tak mencapai kepada 90% ada sehingga ke 88% saja. Dan di sinilah yang kita risau apabila herd immunity tidak adanya kawalan dari segi masyarakat yang yang boleh mengawal supaya virus itu tidak masuk dalam lokaliti tersebut menyebabkan virus itu akan merebak di kalangan masyarakat. Inilah yang beri nama herd immunity. Mungkin Dr. susah mungkin boleh explain sikit word immunity ni. Boleh faham tak apa yang dikatakan dengan tak Cara, cara, cara kesungguhan waktu eh? lah, pesanan kita. Lah, bila kita tak dapat kerjasama masyarakat untuk no. mendapat kadar vaksinasi yang ditarget hmm kita takkan dapat protect orang-orang yang vulnerable ni. Ya yeah, um, betul. Sebab kita perlukan capaian ialah daripada 80 sampai 5% bergantung kepada vaksin kan? Ya, yeah, betul. Supaya orang-orang yang mungkin yang vulnerable yang tidak boleh atau belum mendapatkan vaksin ini juga dilindungi. Jadi yeah. sebab kita kena kerja sama semua orang tak boleh ada orang yang pentingkan diri sendiri tak nak ambil ataupun terikut ikut orang yang uh, uh, you know suruh tak ambil kan? Ah Supaya betul. Beri kerjasama dan dapatkan vaksin supaya semua dalam kelompok, kita, dalam masyarakat ini terlindung. Hmm. Ha. Itu yang sebab, saya Ya betul. Sebab itulah kebimbangan kita. Seperti yang saya sebutkan tadi kan, jumlah uh, refusal semakin meningkat menyebabkan kita punya herd immunity semakin menurun. Apabila herd immunity semakin menurun, sebab itulah jumlah measles semakin meningkat dalam masyarakat kita. Oleh itu kita risau. Dan ia yes, sebenarnya dia yes, sebenarnya uh, efek dia bukan semata bukan ke atas measles tetapi ke atas vaksin vaksin yang lain ha, vaksin difteria vaksin BCG itself uh, vaksin untuk pertasis uh, dan pneumococcus ni jadi kalau kalau ia juga efek pada vaksin vaksin yang lain maksudnya jumlah liputan dalam negara kita akan semakin menurun dan ingin Uh, itu amat membimbangkan kita lah amat membimbangkan kita hmm. okey uh, ada soalan lain lagi, -lagi? sebenarnya so, soalan daripada saya uh, saya ada uh, come across uh, lah sebelum lah soalan di social media kan kalaulah uh -huh. ada yang ter, terlepas uh, temu uh, uh, apa appointment di klinik dan sebagainya uh -huh. uh, macam orang nak catch up dengan uh, a Oh nak nak kecekak sekejap ya. eh macam mana dia nak kecap? ada yang mungkin N uh, tak perasan kan uh, appointment kat klinik semua boleh boleh lagi buat a uh, temu janji di klinik untuk a uh, cukupkan balik uh, uh, untuk kecap balik dengan uh, vaksinasi tu boleh boleh sebab kita ada manual khas untuk catch up vaccination ni uh, kita akan atur semula dia punya penjadualan vaksin-vaksin yang, yang penting. Nah, kalau dia dah lepas dia punya period tu, mungkin kita akan bagi ke dia sikit dan kita atur mengikut sepatutnya yang terdapat dalam jadual imunisasi kebangsaan lah. Tapi bergantung pada vaksin-vaksin yang diperlukan dan penting. Maksudnya pergi klinik bincang dengan doktor akan adalah dia punya catch up vaccination program. Hmm. Klinik kesihatan seluruh negara uh, menggunakan atau pembuka khidmat tersebut. Hmm. Hmm, jadi apa yang di luar sana tu mungkin ada anak-anak yang, anak yang tak dapat vaksin uh, tertentu lagi sebab ter -ter tertangguh uh, atas, uh, apa, -apa, atas uh, apa tu sebab uh, dan uh, boleh menghubungi klinik kesihatan yang terdekat lah untuk uh, mendapatkan vaksin yang belum dapat tu eh. hmm. uh, sangat penting memang sekarang uh, kita sibuk dengan COVID tapi vaksin-vaksin yang lain tu pun penting juga kan untuk kita pastikan cukup uh, dan um, saya rasa ada satu soalan ni Dok Dr. Sazih boleh ke kita ok sila sila, sila. Ada yang tanya ni, uh, ni kira antara soalan yang terakhir lah ya. Um, Saya uh, okay. Penyakit denggi mempunyai kadar insiden yang agak tinggi di peringkat global termasuk Malaysia. ni daripada Adrian, Adrian ya. Kenapa penyakit denggi belum ada vaksin? Apakah maksud perbezaan keberkesanan antara vaksin COVID-19? Uh, contoh uh, ada yang 95% ada yang 91%. Ah okey. Bagus soalan tu. Uh, terdapat beberapa vaksin yang berada dalam pipeline sekarang ini. Contohnya HIV vaksin dalam pipeline juga. Uh, ada yang uh, ada vaksin yang diberhentikan. Contohnya vaksin SARS ada dahulu, vaksin untuk Ebola, Okey, vaksin untuk MERS-CoV. Sebab apa diberhentikan? Sebab penyakit sudah tidak menjadi wabak. Dan ada di antara vaksin yang amat sukar untuk dibentuk. Contohnya vaksin HIV sampai sekarang ni sukar untuk dibina. Dia adalah dia punya varian sendiri dan amat sukar untuk di pertama sekali bukan saja sukar untuk dibina, sukar untuk dicari individu yang sudi untuk untuk menyerahkan diri mereka untuk dijadikan kajian. Siapa sanggup nak jadi nak jadi jadi sampel untuk dijangkiti oleh HIV? Tak ada siapa sanggup kan. Jadi apabila sukar ni untuk dapatkan sampel untuk kajian, jadi di situ amat sukar untuk kita buktikan bahawa sesuatu vaksin itu berjaya ataupun tidak. Okey satu. Dengi. Dengue tahun 2016 sudah pun ada syarikat yang mengeluarkan iaitu Denvaxia dan telah mem, me, telah mengisytiharkan bahawa kajian telah melafasi fasa ketiga di mana fasa ketiga ini adalah salah satu daripada fasa krusial tetapi di dalam beberapa buah negara tidak lagi di, uh, dijalankan uh, jadi di sini uh, uh, nama dia adalah vaksin Denvaxia Denvaxia di mana Denvaxia ni telah pun Uh, digunakan pada tahun 2016 tetapi dia mempunyai komplikasi yang lain di mana uh, sesiapa yang telah mendapat vaksin Depaxia ni dia akan menyebabkan uh, second infection tu akan semakin teruk sehingga menyebabkan bleeding. Ini akibat daripada dia punya variant ataupun type of the dengue itself yang masuk tu menyebabkan dia berlakunya Uh, bleeding dan itu dikira sebagai komplikasi teruk dan menyebabkan ramai mati dan bermula pada 19 uh, bermula pada tahun 2017. deng waksia telah ditarik balik lah telah ditarik balik oleh WHO dan tidak digunakan. Pun begitu, punya syarikat pengulas masih lagi berusaha untuk uh, untuk uh, improvise dia punya waciat uh, tersebut dan kita tak pasti lagi sampai bila dan masih dalam proses untuk denggi vaksin. Soalan yang kedua adalah untuk vaksin COVID-19 dia menyebut dari segi efekasi iaitu keberkesanan berdasarkan kepada kajiannya telah dijalankan. Di mana kajian-kajian ini adalah berbeza di antara satu sama lain. Maksudnya bagi setiap pengeluar vaksin dia menjalankan kajian pada negara yang berkenaan dan dia parti bahawa contohnya Combinati, dia kata 95.1%. Contohnya Sinovac, dia telah jalankan dia kata keberkesanan 50.3%. Dan jalankan kajian dalam negara di Brazil contohnya dia telah buat kajian sampai 90% dan sebagainya. Jadi di situ aras ambang yang telah dikemukakan oleh WHO adalah memadai dengan 50%. Dia punya efeksi, setiap vaksin itu sudah memadai untuk uh, digunakan sebagai bahan bukti uh, kegunaan secara umum. Jadi vaksin-vaksin lain seperti uh, Sputnik uh, V, seperti CanSino, uh, dan AstraZeneca juga melepasi 50%. Uh, Off hand saya saya tak ingat daripada jumlah secara exact figure tetapi kesemuanya telah melepasi 50%. Kalau saya ingat saya dalam AstraZeneca tu telah melepasi dalam 90% macam itulah. Sputnik juga bila dalam 90%. Jadi ianya bergantung kepada kajian yang dilakukan oleh syarikat-syarikat pengeluar tersebut. Dakwaan itu adalah adalah berdasarkan kepada uh, kes case control study yang telah dijalankan oleh mereka. Untuk maklumat Uh, untuk vaksin COVID-19 ini eh uh, fa lebih ramai sampai ke 70 uh, ribu contohnya untuk mRNA punya vaksin yang telah dikemukakan oleh Pfizer dan juga Moderna dia sampel dia 70000 Biasanya sampel untuk vaksin-vaksin yang sebelum ini untuk fasa kajian yang ketiga sudah memadai hanya 5000 individu pun sudah memadai untuk kita uh, mengisytiharkan bahawa dia efikasi ataupun tidak. Okay. tetapi untuk Pfizer, untuk mRNA begitu juga AstraZeneca, begitu juga Sputnik dan sebagainya melepasi daripada uh, jumlah yang sepatutnya sampai ke ribu lah. Uh, uh, sampel kajian sebab apa sampel kajian itu uh, ramai? Sebab ramai manusia yang dijangkiti oleh Covid. Jadi di situ ramai yang tampil untuk membantu membuat kajian. Uh, sebab itu kita dapat jumlah yang ramai untuk sampel size. Saya menjawab soalannya telah dikemukakan oleh uh, penanya tadi. I okay, saya rasa Dr. Is ada uh, satu dua soalan daripada Okay, sila Okay, uh, macam ni Dr. Suazili uh, uh, Saya rasa ramai akan tanya tanya Dr. Suazili kita apa Mereka tak faham sekarang ni Perdana Menteri Pakistan dah ada COVID dah. Ha? Baru mm -hmm. lepas vaksin tapi dapat COVID juga Tapi dia vaksin dia dua hari sebelum kena COVID tu lah Jadi uh, orang banyak orang tanya kenapa walaupun dah ada vaksin Still boleh kena COVID Jadi boleh Dr. Suazili bagi tahu sedikit kenapa Perdana Menteri uh, Pakistan tu masih masih boleh dapat covid walaupun dah kena vaksin 2 hari lepas. Ah oh, okey. Hmm. Jadi ada dua jawapan ya sini. Pertama hmm. sekali vaksin itu bukannya satu ubat yang ajaib. Uh, dan syarikat pengeluar sendiri pun memberitahu bahawa efikasi keberkesanannya tidak 100%. Hmm. 95%, 67%, 87%, 50.5% bergantung pada vaksin vaksin tersebut. Makna katanya kalau Combinati ataupun Pfizer masih ada lagi 4 poin uh, maksudnya masih ada lagi, kalau 95.1 maksudnya 4.9% yang mempunyai risk untuk dijangkiti. Itu pertama untuk menjawab tu maksudnya still having risk uh, contohnya Combinati sebab Combinati ni adalah the first dan kita selalu membahaskan kan daripada kontrol study yang telah dibuat 43,000 kita kata 44,000 lah 44,000 Uh, sampel kajian yang telah dilakukan dibagi kepada dua uh, bahagian. Pertama, uh, orang uh, satu kumpulan diberi vaksin, satu kumpulan yang diberi, diberi placebo. Mana placebo ni adalah uh, adalah uh, bahan biasa dan uh, daripada jumlah uh, dua ni terdapat 170 kes yang positif COVID. Di mana daripada 170, 162 adalah dari golongan yang tidak diberi vaksin, yang diberi placebo. Okay. Yang dipanggil panggil kontrol study lah. Dan 8 lagi adalah -lah dari golongan yang diberi vaksin. Maksudnya ada lagi 8 orang. Walaupun diberi vaksin, tapi 8 orang ada yang dijangkiti oleh COVID. Dia, dia maksudnya vaksin ni bukan 100%. Bukan 100%. Hmm. Dan vaksin bukannya satu mujizat, bukan satu uh, benda yang ajaib. Okay, hmm. uh, sebab itulah kita masih lagi memerlukan penjagaan sosial, pakai mask, Itu measures measures tu perlu dijalankan. Itu yang pertama. Yang kedua, uh, untuk vaksin COVID dia memerlukan dua dos untuk community especially dua dos. Di mana kenapa dua dos? Sebab kajian juga mendapati bahawa dos yang pertama dia mengambil masa untuk membentuk sistem pertahanan badan, membentuk antibody itu ambil masa sehingga 14 hari. Jadi kalau dia baru cocok hari ni, dua hari lepas pada tu, mungkin dia punya sistem antibody dia baru je nak terbentuk. Mungkin dah baru 5%. Mungkin baru di 10%. Jadi itu adalah possibility lah. Maksudnya dia dia mas, resiko lagi untuk dijangkiti oleh COVID-19. Jadi uh, itu pun dalam untuk dos yang pertama, selepas bagi dos yang pertama, 14 hari pada tu, dia baru terbentuk dalam 50-52% sahaja. Dia punya immunogenicity. Immunogenicity maksudnya uh, pembentukan antibody di dalam badan. Setelah dos yang kedua, 21 hari lepas pada tu, barulah dia membentuk sistem imun antibody dalam badan dia mencapai ke 95% boleh faham itu kan oh, sangat ya, sangat sangat complete ah risk tu, sangat, sangat ada. Ha, risk tu <laughs> memang ada risk tu hmm. memang ada sebab orang orang akan kata tu sebab ada dua kes yang berlaku mati akibat daripada jangkitan covid-19 uh, uh, satu kes uh, nurse kat uh, di Indonesia satu lagi kat Kuwait Kuwait ke UAE macam tu lah Uh, tu uh, disensasikan oleh orang-orang yang menentang vaksin dia kata apa pasal bagi vaksin pun boleh mati kita kita covid lagi ya yeah, itu itu adalah risk still there masih ada dan kita pun tak mengatakan bahawa dia terus akan berhasil antibody dalam sekelip mata pertama yang kedua dia punya masih lagi mempunyai resiko untuk dinyakiti especially bagi anggota yang berada di barisan harapan yang bekerja sehari-hari berdepan dengan pesakit COVID-19 dan sebagainya. Ibarat kata macam ni lah, kalau kahwin hari ni, takkan esok tu oh, boleh anak kan? Maksudnya 9 bulan baru boleh anak. Itu pun kalau yang betul subuh kan? Kalau tak betul subuh, mungkin setahun lebih baru boleh anak kan? Macam-macam tu lah. Ha. Okey okey. Uh, so, soalan kedua, ni soalan terakhirlah ya. Yeah. Dr Razli, yeah. uh, daripada Juliana ada tanya kenapa vaksin Covid ni hanya boleh diberi kepada umur 18 tahun ke atas saja? Kajian buat masa ini untuk komuniti 16 tahun ke atas untuk untuk Moderna, 18 tahun ke atas. Begitu juga dengan vaksin-vaksin lain, kajian hanya dibuat kepada umur 18 tahun ke atas. Adakah kajian itu tidak dibuat Uh, untuk 18 tahun dan ke bawah, sedang dalam proses. Mungkin dalam bulan 10, bulan 11, baru kita tahu dia punya keputusan. Jadi buat masa ini, kita masih lagi mengambil pegangan apa-apa yang masih belum dibuktikan lagi, walaupun mungkin kemungkinan besar ia adalah selamat, dan berkesan, kita anggapan kita, tetapi ia perl perlu dibuktikan secara objektif, melalui kajian yang dilakukan. Kita tak boleh sembrono bagi macam itu sahaja. Yeah. Hmm, Okey, terima kasih. Datuk Hazli. Ya, yeah. hmm. sama-sama. Hmm. Okay, a uh, terima kasih Dr. Hazli ya sebab sedih uh, sudi meluangkan masa bersama kita uh, untuk uh, sesi SSME malam ini dan uh, your talk has always been wonderful and clear and is always uh, dia selalu memberi pemahaman yang baik ini ya, pada bukan pada a uh, petugas kesihatan saja hmm. tapi penonton-penonton so, uh, uh, di, di luar sana juga dan saya memang menghargailah uh, masa Dr. Suhazdi dan kita dah, dah dapat uh, apa uh, Dr. Suhazdi punya komitmen untuk sesi kedua dan saya memang uh, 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 looking forward lah to that session nanti mungkin uh, selepas raya ke mungkin kita boleh buat sesi kedua kan untuk uh, vaksin ni CME vaksin dan hmm, untuk, special untuk covid lah kot Nampak nah, macam insya. soalan tu lebih pada Covid dan sebab semua dah, dah pre-occupied pre dengan Covid. Tapi okay. <laughs> uh, apa yang uh, untuk sesi kedua ni, uh, macam kita akan jalankan dalam bahasa Melayu juga. Kami mendengar pendapat di luar sana kan, kita selalunya untuk siam ini kita buat untuk uh, khusus untuk petugas kesihatan. Tapi kalau ada topik tertentu yang relevan untuk masyarakat umum, kita akan buat dalam bahasa Melayu. Macam uh, seperti uh, sesi kali ni lah. Uh, dan sebelum kita apa uh, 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 akhiri sesi malam ni ada Dr. Safzia ada apa-apa pesanan uh, untuk masyarakat di luar sana dan untuk petugas kesihatan juga Okey terima kasih uh, pertama sekali kepada pihak Metri. Mailah kerana sudi menjemput sebenarnya saya pun Metri mahu juga eh, tapi cuma saya cukup salute lah dengan usaha yang telah dilakukan oleh presiden dan juga ahli kuasa yang bersemangat saya ni biasanya back je duduk belakang-belakangnya Uh, tapi ini adalah mungkin hasil daripada kerjasama yang telah diberikan oleh uh, semua dan saya memberikan sumbangan ini untuk demi uh, kebaikan kita bersama juga. Uh, oleh kerana akhir-akhir tadi uh, bercakap berkaitan dengan COVID dan sebagainya, saya menyerulah kepada semua yang mengikuti program pada malam ini supaya mendaftarkan diri uh, dalam mazjistra ataupun melalui website ataupun pergi ke klinik kesihatan untuk Uh, untuk um, untuk uh, diberi untuk dijadualkan diri kita ini diberikan vaksin Covid-19 insyaallah. Terima kasih sekali lagi dan minta maaf di atas susunan bahasa yang tak berapa tersusun. Terima kasih Dr. Sazli. bagi sayalah uh, memang seperti yang saya cakap pada uh, uh, pemulaan tadi uh, memang uh, kali pertama saya mendengar apa uh, ceramah Dr. Sazli di London ya. Masa tu di Malaysia for eh ingat lagi. Hmm, yeah. Bila kalau nak nak pergi balik, dah tahu tu. Untuk huh? uh, apa tu uh, Pelajar perubatan. Jadi uh, apa tu your talk has always been uh, clear and macam uh, inspirational. Jadi kita memang looking forward lah to the second session, InsyaAllah lepas uh, raya nanti. Dan hmm. pergi balik lah, pergi London huh? balik lah. Hmm. Ramai-ramai. Uh, boleh boleh mungkin. Um. Minta-minta uh, presiden sponsor lah pergi London tu. Eh, saya pun you kena know, korit tabung ni. <laughs> so, uh, kita mungkin lah. Mungkin uh, ada sesi di Malaysia dan you know, manalah tahu in the future dekat London ke Dublin lagi kan. Uh, Dr. Sazli yeah. pun tak datang Dublin lagi ni. Yeah, betul uh, ya, betul. Hari nanti di Dublin juga. Uh, tapi, uh, terima kasih banyak-banyak Dr. Banyak -banyak, Dr. Sazli. Memang saya tahu uh, jadual Dr. Sazli memang padat dan kami hargai uh, masa Dr. Sazli pada malam ni. Uh, dan saya harap... Uh, Uh, sesi malam ni membuka mata lah, bukan saja. ialah sekarang kita memang sibuk dengan uh, vaksin COVID dan Doktor Sazli pun ada menjawab soalan-soalan mengenai vaksin COVID. Kita terlalu banyak soalan sebenarnya. Minta maaf kita tak boleh nak uh, address all questions tonight. Kita, uh, kita nak bagi pengetahuan umumlah tentang vaksin dan pemahaman yang kukuh kan? Jadi terima kasih uh, dengan apa, uh, apa gambar-gambar uh, yang, uh, yang Doktor Sazli kongsi tadi, kita uh, hopefully dapat uh, pemahaman yang kukuh dan mm, mantap beri keyakinan pada kita untuk uh, mengikuti uh, jadual vaksin uh, yang ada di Malaysia dan uh, COVID vaksin yang akan datang uh, uh, tak lama lagi. Ada, ada, uh, ada, ada soalan yang tak terjawab tu. Betul lah. Ya. Ha. Itulah. Mungkin saya jawab ringkas kot. Ha? Huh? Uh, mRNA lebih stabil pada suhu yang lebih tinggi. Bagaimana nak asyikkan mRNA? Uh, saya cuma jawab saya pun tak tahu sebab saya bukan pengeluar betul, saya dah jawabkan untuk dia tu sebenarnya ah. sebab so, kita bukan saintis eh? ah. jadi kami, kami hanya tolong memberi rawatan sajalah, tak yeah, terlibat betul. dalam pembuatan vaksin ah. itu, sebab saya takut dia tak boleh tidur sebab dia tak menjawab soalan <laughs> dia tu <laughs> dia yeah. okay. uh, insyaAllah uh, dia punya, uh, kena ingat bahawa perubatan ini bukan sesuatu yang statik ia adalah sesuatu yang dinamik, so apa saja yang berlaku di depan nanti mungkin dia akan uh, berbeza dengan apa yang ada sekarang mungkin mungkin pada masa sekarang kita menggunakan dua dos mungkin pada masa depan satu dos dan perubatan akan selalu uh, improving improvise di punya itu. mungkin sebelum ni terpaksa menggunakan negatif 70 degree Celsius kan mungkin lepas ni hanya perlu peti biasa jadi di sini adalah perubatan selalu dynamic dan dan saintis sentiasa mencari solusi yang terbaik untuk masyarakat secara keseluruhannya. Saya rasa boleh menjawab kot dan boleh menyejukkan hati si penanya tadi. Terima kasih Dr. Salih dan macam Dr. Salih cakap tadi, a perubatan ni satu dan dinamik. Sebelum ni macam ada soalan mengenai kenapa umur a 18 tahun ke atas kan? Dan macam kita dah jawab tadi, Dr. Salih dah jawab tadi, kajian telah dilakukan pun untuk umur yang lebih muda kan? Jadi yang terdekat akan diberikan masa depan akan diberikan kepada umur yang lebih muda tapi perlukan kajian kan, bukan kita boleh senang-senang cakap, okey kita bagi pada semua kan jadi apa yang diberi setakat ni berdasarkan kajian yang dilakukan dan kita ada ongoing studies untuk menentukan dia, dia sesuai diberikan untuk golongan-golongan tertentu ya, dalam masyarakat all evidence based medicine dan dari segi teknik pun ia boleh berubah-ubah dari masa ke masa kan dan, dan sebagainya Uh, Okey, kalau uh, tak ada apa-apa lagi, uh, saya nak ucapkan terima kasih. Jadi uh, buat masa ni kita akan ada, uh, apa kita berehat sebentar untuk beberapa minggu ni. Um, tapi kita ada perancangan untuk buat sesi uh, khas sebelum uh, Ramadan. Kita, kita nak buat sesi mengenai diet. ya, uh, Dan mungkin diet yang sesuai untuk uh, bulan puasa dan diet yang sesuai untuk uh, golongan pesakit kronik yang tertentu. Uh, jadi ini kita kita akan uh, jemput uh, dietitian kita dan mungkin insya-Allah kalau ada rezeki kita akan dapatkan uh, pandangan daripada uh, golongan uh, apa uh, imun dari dari segi uh, hukum agama juga ya. Uh, mungkin ada setengah pesakit yang ambil ubat tertentu, uh, suntikan tertentu kan? Uh, itu semua mestilah ada banyak soalan tentang hukum-hukum uh, dan dari segi saintifik juga apa yang uh, selamat dan you know apa ubat yang uh, uh, diperlukan dan diambil pada masa tertentu dan nak, nak sesuaikan dengan masa puasa tu kan uh, jadi kalau sesiapa yang berminat uh, boleh um, uh, sertai kami kami uh, merancang untuk membuat uh, sesi ni dalam uh, awal bulan April nanti sebelum puasa kalau ada apa-apa cadangan boleh uh, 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 hantar pada message di Facebook kami ataupun email uh, dan sebagainya kami alu-alukan apa-apa uh, pandangan uh, dan kita boleh uh, ambil pandangan ni cadangan ni untuk kita uh, improve uh, kita punya sesi uh, dalam masa akan datang. Okey. Terima kasih uh, semua kerana uh, uh, bersama kami dalam malam, uh, malam ni. Kita jumpa lagi uh, dalam bulan April insya-Allah sebelum puasa. Assalamualaikum.